Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izi Mufradat kali ini akan menerangkan satu lagi kalimah dalam Al-Quran, iaitu kalimah Ahlul Kitab. Al-Kitab dari segi bahasa adalah buku dan jamaknya adalah Al-Kutub. Secara mutlak, ia adalah kitab Taurah. Perkataan ini dalam Al-Quran dan di sisi umat Islam ditujukan kepada ahli kitab sama ada mereka berbangsa Yahudi ataupun Nasrani. Perkataan Ahlul Kitab disebut sebanyak 29 kali dalam Al-Quran, iaitu pada surah Ali Imran, surah An-Nisa, surah Al-Ma'idah, surah Al-Ankabut, surah Al-Baqarah, surah Al-Ahzab, surah Al-Hashr, surah Al-Bayyinah dan surah Al-Hadid. Mereka yang dimaksudkan ialah Yahudi dan Nasrani sebagaimana yang dimaksudkan oleh Al-Quran. Ini kerana Allah menurunkan kitab kepada mereka, iaitu kitab Taurah, Zabur dan Injil, yang membezakan mereka daripada penyembah-penyembah berhala yang lain. Pada zaman pemerintahan Islam, mereka memberi kesetiaan kepada pemimpin kaum Muslimin, dan pada masa yang sama mereka juga turut dikenakan bayaran jizyah ataupun cukai sebagai jaminan keselamatan mereka. Selain itu, Ahlul Kitab adalah para pengikut dan penganut ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa dan Nabi Isa dengan kitab sucinya masing-masing, iaitu Taurat dan Injil. Namun, sayangnya, Islam kini menganggap ajaran Allah dalam kitab Taurat dan Injil tidak murni lagi kerana berlaku banyak pengubahsuaian dan penyelewengan oleh pemimpin agama mereka. Walau bagaimanapun, Islam membenarkan lelaki Muslim mengahwini wanita ahli kitab dengan syarat-syarat tertentu. Sebaliknya, wanita Muslim tidak dibenarkan berkahwin dengan lelaki ahli kitab. Malah, menurut ajaran Islam, golongan ahli kitab adalah kafir. Oleh itu, ahli kitab tidak dipaksa meninggalkan keyakinan mereka dan memeluk Islam sebagaimana yang berlaku kepada kelompok pagan atau orang kafir. Mereka menerima jaminan perlindungan dalam pemerintahan Islam. Sebagai imbangannya, mereka dikenakan beban pajak yang dinamakan pajak zimmah. Syukran jazilan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.